KPM. Alright. Okey. Mungkin okay, dari sini kot. Ah, macam ni lah. Ah, okey. Oh, <laughs> hai semua. Anda sedang menonton Sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Sean Stevens, selaku host anda. Baiklah, sebelum kita bermula, saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19 seperti memakai pelitup muka, kerap cuci tangan air dan sabun serta pakailah hand sanitizer ataupun gel pembasmi kuman untuk memastikan tangan anda sentiasa bersih. Dan apabila anda berada di, di tempat awam, Pastikan jarak di antara satu sama lain tidak kurang daripada satu meter. Baiklah, tadi mungkin anda tertanya kenapa saya di sini nak ambil selfie, nak ambil gambar ini semua. Dan mungkin anda tak tahu sebenarnya apa yang saya buat ini ada kaitan dengan apa yang kita akan belajar hari ini. Kalau anda nak tahu, nak tahu topiknya serta anda nak tahu siapakah guru kita pada hari ini, jom kita tengok profil cikgu. Senyum semua. Ah, itulah dia apa yang anda telah tengok tadi adalah profil cikgu iaitu Cikgu Tong, ketua panitia fizik daripada SMK Amunuddin Baki Kuala Lumpur. Hai cikgu. Hai Sean. Selamat sejahtera. Sean sejahtera. Cikgu sihat cikgu? Sihat. Cikgu dah ajar berapa lama dah cikgu? Oh, saya dah ajar 19 tahun. Dah 19 tahun cikgu. Ha. Sama macam umur saya. Tapi oh. sebenarnya cikgu, saya nak tanya apa topik yang kita akan belajar ini cikgu? Hari ini kita akan belajar kanta dan peralatan optik kanta dan peralatan optik. Okey, yes. cikgu saya nak tanya sebenarnya untuk topik ni ego, yep. apa yang menarik ni? Uh, untuk yang topik tadi tadi. Okey, so apa yang menarik tentang topik hari ini, yeah? dia kanta. So setiap orang sendiri ada bawaknya alat ni. Oh, ya ke? Sean sendiri pun ada. Ada? Ha, ya. Yeah. Kanta. Oh, cermin mata saya itu. Oh, tak. Macam eh? ni Sean ada bawa dua. Eh, Ha. Bawa dua? Ha. Tahu tak apa tu? Uh, ha. tak pasti. Ya? Bukan setiap orang ada pakai cermin mata. Ha. So apa yang setiap orang kebanyakannya ialah handphone. Oh, dalam tu bibir. ada kamera ha. kan itu? Kamera. Ah, yang inilah. so, itu, ha. Dalam tu ada kanta. Itu, itu digital kamera. Yeah. So ini ialah handphone kita. Ha. Ini. Ah. Okay, ini handphone kita kan? So dia ada kamera kat sini. Yeah. So kamera dia, fungsi dia sini ada kanta. Ah, ha, Penggunaan kanta lah. Oh, Okeylah itulah yang kita akan belajar ini cikgu. Ya betul. Okey tapi lah. sebelum kita teruskan lagi juga mungkin kita boleh ke meja untuk apa ni buat SOP cikgu. Okay. Ah makan SOP. Silakan cikgu. Okey terima Jom, kasih. Jom kita ke meja. Ah dan di sini ah silakan cikgu. Okey. Okey, dan saya pula buat sayang sama. Alah sangat penting ya, Gu, untuk ya, kita menjaga jaga. kebersihan kita. Jarak di antara saya dengan cikgu pun memang lebih daripada satu meter okay. untuk setiap masa. Dan juga cikgu, seperti yang anda nampak di rumah tu, cikgu pun pakai pelitup muka sama seperti saya. Dan sebelum kita teruskan lagi, jom kita tengok video untuk pandangan murid-murid yang akan mengambil subjek ini untuk SPM nanti. Okey. Hello. Saya Nisrina Nabiah binti Razan Calon SPM 2021 Dari SMK Aminuddin Baki Bercakap mengenai subjek fizik Terutamanya dalam bab 6 Cahaya dan optik Dalam bab ini saya dididahkan dengan Penggunaan konsep fizik Di dalam uh, peralatan seperti Kantor mata dan mikroskop Bagi saya pembelajaran di dalam bab ini Sangat menarik dan uh, Mendedahkan saya terhadap pengetahuan Fizik dengan lebih teliti Dan terperinci Subjek fizik merupakan subjek yang paling menarik minat saya terutamanya topik cahaya dan optik. Bagi saya, konsep kata sangatlah menarik kerana imej yang dihasilkan boleh berbeza hanya dengan perspektif yang berubah-ubah. Melalui topik ini, saya dapat lebih memahami tentang konsep ini. Contohnya, apakah kanta yang digunakan dalam peralatan optik seperti mikroskop dan apakah kedudukan mereka bagi menghasilkan imej yang besar dan jelas? Semuanya diterangkan dalam topik ini. Itulah dia pandangan-pandangan daripada murid kita yang akan ambil subjek fizik. Uh, pada SPM nantilah dan fizik juga merupakan salah satu ke, uh, apa ni mata pelajaran kegemaran saya juga. Okey, baiklah cikgu untuk hari ini kita juga akan membuat pembelajaran kita bersama-sama dengan enam tetamu khas. Siapakah mereka? Jom kita tengok. Hai semua. Ah itulah dia muka-muka kacak dan cantik kita pada hari ini. Okey, apa saya akan buat? Uh, saya akan sebutkan nama anda, sila kenalkan diri anda bersama dengan cita-cita anda. Kita mulakan dulu dengan Logan Hai, nama saya Logan Etra. Um, boleh panggil saya Logan dari SMK Amirin Baki. Dan cita-cita saya nak jadi seorang yang berkaitan dengan cyber security. Wow, okay, so oh, yang, good. yang berkaitan dengan cyber security ya, kenapa ya? Um, saya rasa itu bidang yang baru dan um, interesting sikit. Okay, all right, all right. Kasih. all the best to you. dan seterusnya kita juga ada Zendria. hai nama saya Zendria Ong. Saya dari SMK Amiruddin, bagi dan cita-cita saya ialah menjadi seorang software engineer. Ah, okay, terima kasih Zendria. Uh, dan ah uh, okay. kenapa pula anda memilih uh, yang pekerjaan itu sebagai cita-cita anda? Uh, sebab saya berminat dalam bidang programming dan coding. Okey, alright. Memang pandailah sebab untuk saya saya memang tak pandai sangatlah kalau berkenaan komputer itu nasib baik saya boleh gunakan hanya untuk melayari internetlah untuk benda-benda yang berguna. Okey, <laughs> yang seterusnya kita juga ada Shahira. Uh, salam sejahtera. Nama saya Nur Shahira binti Abdul Halim. Uh, dari SMK Amiruddin Baki dan cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang neurosurgeon. Wow, neurosurgeon ah oh, agak susah lah. bila saya dengar neurosurgeon ni tapi mungkinlah Syariani seorang yang bijak ya. All the best to you juga. Dan seterusnya kita juga ada Dennis. Uh, selamat sejahtera. Uh, nama saya Dennis Chong dari SMK Aminuddin Kuala Lumpur dan cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang uh, doktor gigi. Doktor gigi. Ya, kenapa anda pilih um, apa ni pekerjaan tersebut? Um, sebab saya saya suka uh, senyuman yang manis untuk semua orang. Wah, okey. Terima kasih sangat, Dennis. Dan seterusnya, eh, nampak macam sama saja. Uh, kita ada David. Nama uh, selamat sejahtera semua. Uh, nama saya Divin Chong dari SMK Aminuddin Baki Kuala Lumpur. Cita-cita uh, saya ialah untuk menjadi seorang doktor. Okey, seorang um, doktor ya. Tak ada apa-apa uh, bidang khas ya untuk doktor asalkan jadi doktor ke? Ya. Uh, yeah. Okey, dan saya perasan ya Davin dengan Dennis tu adik-beradik uh, -adik kembar ke? Yeah. Okey, yeah. siapa siapa yang lebih tua? <laughs> uh, saya. Uh, Davin ah, ha, abang abang Davin. Okey, kasih abang Davin. Dan yang terakhir sekali kita ada uh, Dave. Hai semua. Nama saya Trudef Kumar, boleh panggil saya Dave dan cita-cita saya adalah menjadi seorang usahawan dari segi dalam bidang teknologi. Wow, okeylah memang dalam dalam kali ini ataupun dalam masa ini memang teknologi itu sangat sangat penting dan usahawan dalam bidang teknologi itu pun memang satu uh, apa ni pekerjaan yang mungkin bukan mungkin lah, tapi yang memang akan membawa kemajuan dan juga uh, kecemerlangan dan juga uh, apa tu faedah kepada semua lah. Okey, terima kasih lagi sekali Dave dan uh, untuk sekarang ini kita dah berkenalan dengan pemimpin kita. Sebelum kita teruskan lagi apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke sukses SPF 2021. Cilik KPM Didik KPM Kembali semula ke sukses SPM 2021 bersama dengan saya Sean Seven dan juga Cik Gutong. Untuk mata pelajaran kita pada hari ini iaitu fizik dan topiknya adalah kanta dan peralatan optik. Seperti yang anda nampak di meja saya di hadapan saya ni ada memang banyak uh, peralatan yang menggunakan prinsip ataupun uh, bahagian kanta dan juga uh, peralatan optik ya. Di sini ego saya ada satu lampu suluh. Ini sebenarnya ya, solo. masih menggunakan uh, apa ni konsep kanta ke Ego? ini konsep cermin. Cermin. Ya. Yeah. Okey, bagaimana tu ego? Ah ini ialah cermin cengkung. Okey. Okay. Okay, cermin cengkung kerana dia melengkung ke dalam. Ya. Yeah. So berfungsi ialah untuk menumpukan cahaya. Oh. So menumpukan cahaya maka kamu akan nampak cahaya yang ditujukan itu adalah dalam satu garisan lurus. Oh, dalam yang inilah lah. Ha. punya cermin tu ya. Cermin apa tu? Cermin cengkung. Cermin cengkung, cengkung ke dalam. Ah, ha, dia cengkung macam tu lah. Ah, ha, cengkung ke dalam. Oh. So oleh sebab itu semua cahaya yang di sini dia akan tumpukan. So, dia ah. menumpukan cahaya. So oleh sebab itu sana ada banyak kanta, yeah. so memberikan pencahayaan lebih banyak, lebih terang. Okey, baiklah cikgu, sekarang saya dah faham dah. Tiba-tiba kenapa pula ada lampu suluh kat sini kan, cikgu? Ha, yeah. Okey cikgu, jom kita mulakan pembelajaran kita, cikgu. Silakan. Okey. selamat sejahtera. So kita hari ini akan mulakan dengan tajuk iaitu cahaya yang berkaitan dengan kanta dan peralatan optik. Okey. So setahu anda semua murid-murid, kita ada Dua jenis kanta. Saya kita mulakan dengan bahagian kanta dulu, lepas tu baru pergi cermin. So bahagian kanta di sini, kita ada dua jenis kanta. So di sini dua kanta di sini iaitu kanta cembung dengan kanta cengkung. So kanta cembung ni kita nampak dia adalah tebal di tengah-tengahnya. Manakala kanta cengkung adalah nipis di tengah-tengahnya. So fungsi dia berlainan. Contohnya kanta cembung di sini, dia mendapatkan cahaya yang selari dari sini dan dia menumpukan dia ke tengah-tengah iaitu ke titik fokus ni. So itu contohnya kanta cembung. cembung so, yeah. Contohnya kanta cembung yang kita gunakan ialah macam orang-orang tua dia menggunakan kanta cembung dalam a kita temimi mata dia. Okey mm. untuk menumpukan cahaya. Ah. Okey manakala untuk kanta cengkung cengkung ni adalah kebanyakan kita pakai orang-orang muda sekarang. So contohnya Sean pakai, saya pun pakai yeah. kanta cengkung. Tapi saya sendiri ada lagi satu kanta cembung di bawah. Oh. Tapi sekarang dengan teknologi terkini kanta cembung itu sepatutnya dah Sebati ke dalam. Oh, okay. Jadi ha, so dia masukkan dua-duanya sekali. Jadi so, untuk yang uh, kita panggilnya ada rabun jauh dengan rabun dekat guna sekali. Oh, yang dua fokus. Tu ha, fokus. Yeah. Dia ah, dua fokus. Jadi ada dua lah. Jadi so, yeah. itu contohnya kanta cembung dengan kanta cengkung. Jadi okay. so, kanta cengkung setiap orang pakai itu ialah kanta cengkung. Di sini berfungsinya untuk mencapakan cahaya. Ini kerana uh, imej kita yang terbentuk di retina itu di depan. Jadi so, kita gunakan kanta cengkung untuk mencapakan cahaya supaya imej itu terbentuk di retina. Membantu kita menjauhkan cahaya supaya kita fokuskan imej di retina tu. Ah, ah itulah kanta cengkung. Okey. Okey, seterusnya uh, kita akan belajar tentang macam mana lukisan sinar kanta di sini. So di sini ada dua jenis kanta. So yang ni kedudukan kanta ni adalah objek yang berada di antara jarak fokus dengan dua jarak fokus. So jarak fokus katakan kita tetapkan jarak fokus ni dalam uh, 10 cm. So kalau di sini satu fokus panjang fokus dia ialah 10 cm, dua adalah 20 cm. Ya. Yeah. Okey. So contohnya di sini ini ialah kanta cembung, okey. So kita letak objek di antara 10 dan 20 cm, di antara f dengan 2f. Apakah yang kita dapat dari segi imej yang terbentuk itu? Okey. Contohnya di sini kita kena guna garisan yang pertama ini ialah sinar pertama dalam bahagian SPM kita melukis uh, sinar cahaya ini, kita kena buat satu persatu dan sinaran uh, cahaya yang kita buat itu adalah memberikan maka. So contohnya ini ialah sinar yang pertama di mana sinar itu selari dan bertembung di pus, uh, paksi kanta. Ini kita panggil paksi kanta. Sebelum itu kamu kena lukis dan di sini dia akan menumpukan cahaya ke uh, titik fokus di sebelah sana. So dan kita panjangkan ke sini, itu sinar cahaya yang pertama. So murid-murid kena lukis yang pertama. Yang kedua, ini ialah yang kedua. So contohnya dari objek ketiga objek itu dilukis dan terus ke pusat kanta. So melalui pusat kanta dan terus panjangkan sampai dua sinar itu bertindih. So bila dua sinar itu bertindih, so ini sinar pertama yang merah, sinar kedua yang biru, So kena lukis ini memberikan dua maka dan juga akhirnya kamu kena lukiskan imej yang terbentuk di sana. So di sini apakah ciri-ciri imej yang terbentuk di sini? Pertama sekali, kamu nampak berbanding dengan objek dia ini sudah terbalik itu Ah terbalik ya, ha, terbalik. ya itu pasal songsang. Ah. Ha, ciri yang pertama. Yeah. So ciri yang kedua dia membesar. Okey. Okey. So yang ketiga ialah nak nyata. Nyata maksudnya nampak terang. Okey. Okey. So itu adalah salah satu. Contohnya sinar cahaya yang uh, untuk kanta cembung di sini. Okey. So contohnya di sini kita boleh juga lukis. Okey, contohnya di sini. Selalunya saya galakkan pelajar untuk lakarkan. Lakarkan supaya kamu dapat tengok bukannya menghafal dari segi bentuk jadual yang ditunjukkan tadi tu. Okey. So contohnya di sini kamu lakarkan paksi utama, lepas tu guna kanta yang kamu nak lukis contohnya kanta cembung lepas tu lukiskan paksi kanta okey kamu anggarkan contohnya anggarkan panjang fokus yang pertama di sini lebih kurang 1 cm yang ni dua panjang fokus yang kedua lepas tu di sini kamu pun anggarkan sebelah kanan okey contohnya kalaulah kamu objek terletak lebih daripada 20 cm. Contohnya di sini, mengapa saya kata lebih daripada 20 cm? Seperti yang kita tetapkan, katakan satu panjang fokus ialah 10 cm. So dua panjang fokus adalah 20 cm. So kalau objek itu terletak lebih daripada 20 cm, contohnya 25 cm. So kita letak di sini dan kita lakarkan sinar yang pertama seperti yang saya katakan tadi. Kamu secara selari masuk kepada paksi kantah dan masuk ke dalam menumpu. Okey, kata cembung ialah berfungsi untuk menumpu cahaya. So dia menumpu ke titik fokus yang pertama ini, pertama. Ah, Okey, okay, ini ialah sinar pertama. So kamu kan lakarkan. Sekana saya galakkan murid-murid untuk lakarkan supaya tidak hafal. Dalam tajuk ni kebanyakan pelajar menghafal jadual tu. So kalau boleh jangan hafal. Fizik bukan sesuatu yang hafal. Fizik adalah sesuatu yang kamu faham dia. Kalau kamu faham Tahu laka dan kamu akan menjadikan fizik itu sangat menarik. Betul, okay? So ini sinar pertama, sinar yang kedua yang seperti saya kata dari objek tu terus. Contohnya saya guna pen yang kedua, di sini terus ke pusat kanta. Dan kita nampak persilangan antara dua sinar kedua ni. Okey, persilangan yang kedua ni kita nampak di sini dua bersilang di sinilah image dia. So image dia adalah satu semua yang nampak adalah song song. Okay? So yeah. yang ni objek, ini image. Apa perbandingan yang kamu nampak? Ya? Yeah. Mengecil. Ah betul ego kalau kita bandingkan dengan sebelum ni ego ah. yang ni pula mengecil. Yes, mengecil. So satu lagi, dia selalunya kita katakan dia sebagai uh, opposite. Opposite bertentangan nyata. Ah, okey. So itu contohnya. Okey, balik kita ke sini. Okey. So untuk yang ke seterusnya, yang ni, Uh, contoh yang tadi tu kita nampak ini kecil, objek dia lepas tu imej dia membesar. Contoh penggunaan di sini adalah projektor, alat projektor. Kita ha. Ah. punya kat dekat sekolah tu, yeah. so kita nampak kan dari uh, kita punya laptop kita besarkan imej tu. So yeah. itu ciri-ciri dia membesarkan. Ah, okay. uh, so contohnya yang ini besar jadi kecil. Tahu Sean Besar menjadi kecil ego. Ah, ha, apa contoh alat optik? Uh, macam ni ego mikroskop ego. Ha, bukan. Bukan mikroskop okay. yang ni. Nanti kita akan ceritakan. Oh, okay. So yang ini adalah kamera. Yang tadi awak pegang kamera itu. Ah, ya yeah, betul. Orang yang besar bila ha. masuk ke dalam Awak dalam skrin kamera? tersebut itu, ah, ah, dia menjadi kecil. ah, ha, ya. ha, itu contohnya konsep. So, itu contohnya kefahaman yang sangat ringkas untuk kamu. Okay. okay. Contohnya di sini ialah yang ni dia letak di bawah di, di bawah titik fokus. Panjang fokus dia kurang daripada 10 cm. Yeah. So bila objek dia letak di sini, sinar yang pertama okey, kita lukiskan dia secara selari ke pusat masuk ke dalam titik fokus. Okey. Okay. Lepas tu panjangkan garisan dia sinar tu dan kedua dia dari titik objek itu atas dia melalui pusat kanta. So, ingat itu dua sinar sinar pertama sinar kedua so di sini dua sinar ni kamu nampak dia tak bertindih so dia tak akan bentuk image di depan so macam mana sebab tu kamu kena panjangkan sinar cahaya ke belakang so bila kamu panjangkan sinar ke belakang kamu nampak dua bertindih di belakang dan di situlah image dia oh. so image ini adalah objek yang kecil mm -hmm. dia membesarkan image di belakang di oh. dalam arah objek tu. Jadi, okay. So itu adalah konsep dalam mikroskop yang Sean tadi kata. Oh yang ini ya itu? Ah, okay itu ya. So contohnya alat-alat penggunaan ialah kanta pembesar. Contohnya magnifying glass yang mm -hmm. satu lagi. Oh yang, yang ini. Yang bulat tu. Ah yes. Oh, okay. Okay. So di sini ciri-ciri membesar, tegak dan maya. So di sini kita nampak dia ini adalah ciri-ciri objek dia yang kamu pelajar boleh rujuk tapi janganlah hafal melalui jadual ini kita kena faham. Okey, yang kedua ini ialah kanta cengkung sinar cahaya. So dia tebal menipis di tengah. So contohnya untuk melukis, contohnya objek terletak di antara F dengan 2F iaitu antara 10 cm, 20 cm. So sinar yang pertama masuk ke pusat kanta, bukan di sini lengkung eh. Murid-murid jangan lupa, dia mesti lukis satu paksi kanta. Ditegak-tegak dia. Kalau lukis di lengkung ni salah. Nanti kamu akan dapat Uh, jarak objek uh, image yang berlainan. So ini sinar pertama. Di sini kanta cengkung adalah mencapai cahaya. So dia mencapakan cahaya dari dalam. So hmm. maka di sini kamu mencapai garisan dia kamu kena lukis dan melalui titik fokus ke dalam tu. So maka ini ialah sinar pertama. Sinar kedua dari objek terus ke pusat kanta. So ini sinar kedua, ini sinar pertama. So maka di sini kita nampak persilangan dia di mana di sebelah objek. So dia di sebelah objek ialah untuk kata cengkung. Yeah. Maksudnya di sebelah objek tadi ialah sebelah uh, bertentangan. So di sini sebelah dalam dengan objek. So maka di sini kita nampak imej yang terbentuk itu adalah kecil. Tapi di sini kita nyatakan dia sebagai maya. Ciri-ciri dia imej maya hmm. dan di sini objek dengan ini kita adalah tegak. Yeah. So ciri-ciri dia maya, tegak dan kecil. kecil Okey, itu ialah ciri-ciri imej untuk sinar kanta cengkung. Okey, so okay, contohnya jika. di sini adalah beberapa ciri-ciri. So jangan hafal seperti yang saya kata, kamu lukiskan di sini supaya kamu nampak bukannya hafal. Okey, seterusnya di sini kita nampak contoh-contoh kedudukan objek dan imej yang terbentuk seperti yang kita kata objek ini sangat jauh. Okey, so di sini dia bentuk imej teleskop. Kedua, mesin fotokopi sama objek dengan imej. Projektor, dia berbesar seperti yang saya kata tadi. Objek yang ni jauh. So, ini sama dengan uh, mikroskop. Iaitu di sini, uh, untuk antara F dengan 2F. Oh, sorry, antara bawah F. Seperti yang saya kata tadi, mikroskop lah. Dia bawah daripada panjang fokus 10 cm, imej dia akan membesar belakang dan ini adalah kanta cengkung kebanyakan imej yang terbentuk adalah kecil tegak dan maya okey itu ialah kanta cengkung okey contohnya di sini ialah formula kanta formula kanta semua orang kena faham kerana kebanyakan objektif SPM untuk KSSM yang baru 2020 2021 kebanyakan objektif sekarang 40 so dalam kemungkinan ada dua soalan dalam objektif ni so ingat macam mana menggunakan formula ini. 1F sama dengan 1 per U tambah 1 per V. So ini adalah graf dia. Graf dia kamu plot berdasarkan dengan formula ini, terbalikkan kedudukan dia. So kamu nampak 1 per V ini adalah paksi Y, iaitu 1 per U adalah paksi X. Ini ialah negatif, maksudnya dia berkurang secara linear. Negatif. So negatif di sini. Dan ini adalah paksi F. Paksi X. Paksi X. 1 per F ini ialah paksi X. Ini di sini, adalah satu per f, okay? So di sana kamu boleh terbalikkan carikan panjang fokusnya. Ini formula untuk pembesaran iaitu uh, jarak ini lah ketinggian, okay? So ingat nilai untuk kanta cembung adalah bernilai positif f. Kalau untuk kanta cengkung dia negatif. Nanti kita akan buat latihan beberapa contoh. Okey, cikgu. Sebelum kita teruskan lagi, saya nak rehat sekejap boleh, cikgu? Boleh. Okey, kita akan rehat seketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua pelajar-pelajar SPM yang akan menduduki SPM pada tahun 2021. Saya adalah Puan Asima Menti Johan, penolong kanan kurikulum Sekolah Menengah Aminuddin Baki, Kuala Lumpur. Kepada semua pelajar-pelajar yang bakal menduduki SPM pada tahun ini, cikgu ingin mengucapkan selamat maju jaya. Sementara kepada pelajar-pelajar SPM Sekolah Menengah Aminuddin Baki juga, cikgu ingin mengucapkan Selamat berusaha, selamat meneruskan pembelajaran anda sehingga ke akhirnya. Semoga terus maju jaya. Sekian, terima kasih itulah dia berdasarkan bacaan pada tapak tangan saya pada hari esok rambut saya akan tumbuh. Alright, itulah dia. Anda sedang menonton Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Sean Siwen dan juga Cik Gotong untuk hari ini topik pembelajaran kita adalah kanta dan juga kanta dan apa ikut ya? Peralatan optik. Seperti yang saya pegang di tangan saya ini ia menggunakan kanta jenis cembung Ya Yes, very good. Okey, tapi memang saya cembung. tak boleh baca tanganlah. Okey, tapi mungkinlah saya Ha, ha, besok tumbuhlah rambut saya Tapi Boleh. yang penting tu saya nak recap balik Saya nak uh, imbas semula Apa yang kita dah belajar sebelum rehat tadi uh, Cikgu dah terangkan Bagaimana ataupun berdasarkan kedudukan image Dan juga uh, kedudukan objek dan image Yang terbentuk untuk kata cembung dan kata cekung Jom kita sambung pembelajaran kita ego. Okay. Silakan Okey, selamat kembali murid-murid. Okey, so sekarang kita akan belajar topik 6.6 iaitu bahagian pembentukan imej oleh cermin sfera. So di sini cermin ada dua jenis iaitu cermin cengkung dengan cermin cembung. So cermin cengkung kamu nampak dia arah cengkung ke dalam. Fungsinya menumpukan cahaya. Yeah. Untuk di sini cermin cembung, ya. Uh, tebal, menebar ke depan. So menebar ke depan ini maksudnya dia cembung. So, cembung ke depanlah. Yeah. So di sini fungsi dia adalah untuk Capakan cahaya. Tadi menumpukan cahaya, yang ini mencapakan cahaya. Ah. Okay, so itu menumpukan, yang ini mencapakan. So dari titik fokus. So yang kedua, seterusnya, contohnya raja sinar untuk cermin cengkung, cermin dia cengkung, cengkung ke dalam. So pertama sinar yang pertama, yang ini kamu kena lukis secara selari ataupun kamu lakar dan bertembung pada paksi cermin ini. Lepas tu menumpu dia di titik fokus. Itu sinar pertama yang kamu kena lukis. Kedua, dia dari objek itu terus melalui titik fokus dan balik ke paksi cermin. So paksi cermin ini kena paksi yang tegak bukan paksi yang melengkung eh. Ingat murid. Kerana ada yang ramai yang silap bukannya di bahagian melengkung dia, bahagian tegak yang kamu kena lukis ini. Ah. So dari sana baru kamu mempantulkan balik iaitu secara selari. So di sini kamu nampak dua sinar yang bertembung dan itulah titik dan itulah titik image yang terbentuk. So ciri-ciri yang kamu nampak adalah songsang uh -huh. nyata kecil. So di sini kita nampak dia terbalik. Yeah. So apa yang terbalik image tu adalah nyata songsang. Okay? okay, itu contohnya ciri-ciri yang seterusnya untuk beberapa uh, contoh jarak objek tersebut dan seterusnya ini ialah cermin cembung. Dia fungsi dia untuk mencapakan cahaya. Di sini kamu nampak dia mencapai cahaya. So ini yang satu sinar yang pertama secara selari, okay? Dan bertembung di bahagian paksi cermin dan dia mencapa. Bila dia mencapa dari dalam titik fokus itu. So kita lukis di sini sambungkan titik-titik putus-putus dan mencapakan. Ini sinar pertama yang warna merah. Yang kedua yang ini dari objek terus pergi ke kita panggil dia pusat kelengkungan C. Dan di sini dua bertembung itulah image dia. So di sini kita nampak dia bertentangan. So ciri-ciri dia ialah maya, dia tegak. Tadi itu terbalik. Yeah. So lepas itu di sini kecil. So kebanyakan ciri-ciri untuk image untuk cermin cembung adalah kecil dan maya, ketegak juga lah di sini. Okay. okay. So okay. ini contoh ciri-ciri untuk jarak objek berlainan. So kita mari untuk uh, ber bicara tentang bentuk-bentuk soalan objektif di sini dengan membaikkan murid-murid. So di sini contohnya soalan pertama, kita minta Dave dulu. Okey, apakah jawapan untuk soalan ni Dave? Mungkin kita boleh bacakan um, soalan um, dulu. Um, ah. Ha. So pertama di sini Raja menunjukkan perkataan spot yang dilihat melalui kantar X dan Y bagi cermin mata yang berlainan. Ini cermin, ini cermin yang kedua. So kamu nampak kanta Y dengan kanta X. Ini lebih besar ini masih kecil lagi lah. Tapi dia membesar sedikit. So, okay. apakah jenis kanta X dan Y, Dave? Hmm, kalau lihat pada Raja, uh, B, jawapannya B. Yeah. Kanta X ialah cembung, Y ialah cekung. Yes. So, di sini kamu nampak jawapan dia ialah B, cembung dengan cekung. So, di sini kita nampak dia uh, kanta cengkung tu membesarkan. Okay, mencapai. So, di sini kanta Y dia membesarkan image dia. So yang ni sikit. Okey, kecilkan dia So yang kedua pula apakah jawapan dia? Soalan ni kita minta Zendria terjawab soalan dia berbunyi satu objek diletakkan di hadapan sebuah kanta cembung yang panjang fokusnya 15 cm. Imej yang dibentukkan adalah maya, tegak dan dibesarkan. Antara pernyataan berikut yang manakah betul tentang jarak objek U itu? So di sini Zendria, Uh, jawapannya A, dia kurang daripada 15 cm. Uh, mengapa kamu kata begitu, Zendia? Um, sebab uh, imej yang dibentuk merupakan imej yang tegak dan dibesarkan. Okey, so contohnya di sini dia maya tegak. So jawapan dia adalah kurang daripada panjang fokus. So bila dia kurang daripada panjang fokus, ini untuk kanta cembung mm -hmm. sama dengan konsep Pembesar. kanta pembesar. Ha. Ha, so dia membesarkan tu, so tegak dan besar. Yeah. Okey, ini untuk nombor dua. So kita teruskan dengan soalan nombor tiga di sini. Ya, yeah, cikgu. Contohnya soalan nombor tiga di sini, raja menunjukkan gambar sinar yang menunjukkan pembentukan image i bagi satu objek oleh suatu kanta. So kanta di sini adalah kanta apa dia? Okey, so kita minta Devin. Ini ialah kanta apa? Uh, ini ialah kata cembung. Ini adalah kata cembung. So di sini dia nak tentukan nilai panjang fokus. So apakah formula yang digunakan dulu, Devin? Uh, formula yang digunakan ialah 1 over F okay. sama dengan 1 over U okay. tambah dengan 1 over V. Okey, bagus. Okey, 1 F sama dengan 1 per U tambah dengan 1 per V. Okey, so kita gantikan untuk cari nilai dia. Apakah jawapan dia? Uh, jawapannya B. B. Okey. So ini contohnya pengiraan. Okey, formula di sini 1 per F sama dengan 1 per U tambah 1 per V. So gantikan ke dalam jarak objek dia ialah 10 cm. Dari sini kita empat dia sebagai objek. So di sini adalah U. Okey, U. So jarak objek. So lepas itu di sini dia bagi 35. Ini bukan jarak imej eh. Jarak yeah. imej dia ialah 35 tolak Sepuluh, iaitu ini ke sini. Ini ah, ialah ah Jarak daripada age. paksi kanta tersebut itu. Ah ha, paksi kanta sampai ke imej. So ah. di sini 25. So gantikan ke dalam guna formula kamu akan dapat nilai 0.14 terbalikkan nilai fokus dia jarak panjang fokus tu. Jangan lupa. So yeah. bila terbalikkan kamu dapat 7.1 cm. Itu jawapan dia. Ah. Okey, seterusnya okay. kita pergi ke soalan nombor 4. Ini soalan empat adalah soalan amali. So contoh-contohnya macam mana nak buat amali ini adalah penting kerana di sini kita akan dapatkan imej dia pada skrin tersebut. kita laraskan dari segi objek jarak objek ni. So dari sini soalan dia eksperimen menyasat hubungan antara jarak objek dan jarak imej. So apakah uh, formula yang terlibat untuk soalan ini? Okey, kita teruskan dengan Dennis. Uh, untuk soalan ini kita perlu kaitkan dengan formula 1 over F equals to 1 over U tambah 1 over V. Okey, very good. 1 per F sama dengan 1 per U tambah 1 per V. Tadi seperti yang saya ceritakan tadi, so graf dia. So manakah jawapan yang betul untuk hubungan ini? Dennis. Uh, kalau kita kaitkan dengan formula Y equals to MX ...plus C okay. untuk carikan straight line, jawapan okay. dia uh, uh, C. C. Okey, jawapan dia di sini C. Dia sama dengan satu per V, sama dengan negatif satu per U... ...tambah dengan satu per F. Dan tadi saya baca dah. So, contohnya soalan ini boleh bentuk dalam cara yang lain untuk KSSM. Iaitu dia akan tanya dalam bentuk jadual, iaitu apakah... ...pemboleh ubah manipulasi dalam bentuk jadual. So yeah. pemboleh manipulasi itu kamu laraskan. Yang boleh dilaraskan. Ya? Ha, so manipulasi di sini ialah uh, jarak objek dia. So dia akan tanya dalam uh, jadual... ...yang mana jawapan yang terbaik dan kamu yeah. pilih. Itu ialah format yang terbaru untuk KSSM ini. So kita kena berhati-hati bila mempelajari eksperimen. Eksperimen yeah. itu penting. So jarak image dia responding. Kita panggil dia bergerak balas ialah jarak image. So untuk pemboleh ubah di Malakan kita fixkan ialah contohnya kuasa kanta ataupun hmm. kita nampakkan dari segi ketebalan kanta. Itu pilihan dalam bentuk soalan objektif. Okey. So ini jawapan dia. Soalan nombor seterusnya, nombor lima ini. Soalan ini macam mana kita nampak? Dia tangan itu membesar. So image tu terbentuk dalam cermin. So apakah aplikasi yang digunakan di sini? So kita teruskan dengan Syahira. Uh, Okey. Berdasarkan raja itu, kita nampak saiz imej dia lebih besar daripada saiz objek. Okay. Dan ciri imej terhasil adalah tegak serta maya. Okay, uh, oleh itu, uh, semestinya cermin yang digunakan adalah cermin cekung. Dan uh, aplikasi yang menggunakan konsep fizik ini adalah sama seperti cermin pergigian. Oleh itu, jawapan dia A. Okey, jawapan dia A betul. So tapi ini ialah cermin cembung, bukan cermin cekung. Okey, saya dah cermin cembung kerana dia tebal ke depan. So ini konsepnya contohnya kita blind spot mirror kita. Ah, yeah. aa, apa kita cermin untuk mengelakkan kecurian. Tepi-tepi ah, yeah. 7-Eleven ke tepi-tepi untuk kadang -kadang membesarkan dekat, image. dekat tempat letak kereta pun ada ego ah, ataupun di jalan yeah. raya yang sempit kan. Ah, Bila betul. kita nak keluar tu mungkin ada cermin cembung ya, ego. Ya, yeah, cermin cembung. Supaya so, kita boleh lihatlah mungkin ada tempat yang kita tak dapat nampak dengan mata kasar. Ah, dia membesarkan kan? Uh, image tu supaya kita nampak nampak dia ada. Tapi selalunya kereta lalu kita nak tengok yang sebelah selekong yang kita tak nampak kan? Ya betul. Uh, itu contohnya lah. Okey, bagus Syahda. Okey, kita teruskan dengan soalan subjektif ini ialah contohnya soalan KSSM. Okey. So contohnya seperti yang saya kata, cermin di sini ialah cermin tentang uh, kecurian tu. So uh, soalan ni, namakan cermin ini. Uh, kita teruskan dengan Logan. Uh, cermin ini adalah cermin cembung kerana pembukaannya cembung ke luar. Okey, bagus. Cermin cembung. Bagaimana dengan imej yang terbentuk di sini? melihat um, kepada imej tu, imej tu lebih kecil. Okey, lebih kecil dan tegak. Okey, bagus. So kita nampak dia kecil, tegak dengan maya. Salah satu kamu dapat satu markah di sini. Okey. So itu ciri-cirinya untuk cermin cembung di sini. Okey. Seterusnya, ini lakaran dia. Okey. Lakaran dia di sini kita nampak di sini lakaran dia membentuk tiga maka Seperti yang saya tadi tunjuk, sinar yang pertama selari lepas tu di pusat uh, cermin ni kita masukkan ke dalam titik fokus, panjangkan dia mencapai dari dalam so keluar itu sinar pertama. Kedua dari objek terus ke pusat kelengkungan C. Okey, itu ialah maka kedua. Okey, makar ketiga ialah persilangan antara dua sinar itu membentuk imej tu. So imej di sini kita nampak dia kecil, apa lagi logam? Kecil, tegak dan maya. Okey, kecil, tegak dan maya. Okey, so itu ciri-cirinya. So kamu dapat tiga markah dari segi menjawab soalan struktur ni. Okey, ya. seterusnya apakah kelebihan dia logam? So kelebihan cermin ni dia boleh mempunyai medan penglihatan yang luas. Okey, dia membesarkan medan penglihatan. Contohnya bahagian corner yang kita tak nampak, kita akan nampak dari segi sebaliknya keadaan tersebut. contoh, contoh jawapan dia meluaskan medan perlihatan. Ego, okay. yang, yang salah satu peralatan yang ada di hadapan saya ini, yang ini lah Ego, dia merupakan salah satu aplikasi saja, kan, Ego? Ya, betul. Bagus. Sean. Okay. Itu ialah cermin. Kita panggil dia blind spot mirror. Okey. Blind spot mirror. Eh? Blind spot mirror lah, Ego. Okey. Okey, baik, Ego. Okey, kita teruskan kepada bahagian SPM iaitu bahagian C. Okey, so kita dalam SPM ni sekarang dia sudah kurangkan bahagian C punya soalan dari dulu dua soalan sekarang tinggal satu soalan. Contohnya di sini kita nampak perbezaan dia dua kanta di sini. Okey. So di sini adalah kanta cembung. So kita teruskan dengan Dennis. Okey, kita buat pembandingan pula. So antara size objek dengan size image, apakah pembandingan yang kamu nampak? Untuk soalan 1A um. ni untuk soalan ni untuk raja 1 dan raja 2 uh, size saiz uh, objek sama dengan saiz image. Okey, bagus. Saiz objek sama dengan saiz image. So kamu tengok dari soalan dan dia adalah sama. So bila dalam keadaan yang sama, panjang fokus dia iaitu panjang jarak objek sama dengan jarak image. Jarak objek sama dengan jarak image. So ini image, ini objek. Okay, sama. Okey. so di sini untuk objek jarak objek dengan jarak imej sama kerana saiznya sama. So kita nampak jarak objek sama dengan jarak imej. Okey. seterusnya dari segi panjang fokus dia pula, Bagaimana Dennis? Uh, panjang fokus untuk um, uh, kanta x panjang fokus dia lebih pendek daripada panjang fokus kanta y. Okey. Panjang fokus dia X lebih pendek berbanding dengan panjang fokus Y. Okey. So kerana kita nampak di sini 2F kalau 1F dia lebih kecil berbanding dengan F di sinilah. Maksudnya di setengah daripada sini dia lebih kecil. Ah. Okey, ini ialah 1F. Ini ialah F untuk Y. Ah, so mana lebih kecil? So X lebih kecil lah berbanding dengan Y. Okey, bagus Janis. So okay. kita teruskan ketebalan kanta. Okey cikgu, sebelum kita teruskan dengan ketebalan kanta, saya nak nak imbas semula lah apa yang kita dah belajar cikgu. Kita dah sentuh dah berkenaan dengan formula tersebut sebelum maknanya sebelum rehat dah kita dah sentuh 1 okay. per F sama dengan 1 per U tambah 1 per V ya cikgu. Dan yes, formula itu memang good. kita dah banyak gunakan di sini. Serta selain daripada itu cikgu pun dah sentuh berkenaan dengan ciri-ciri uh, uh, objek ataupun kedudukan objek serta ciri-ciri image yang terbentuk untuk ah cermin cembung dan dan juga cermin cekung Igu. Betul. Dan dari tadi kita dah habiskan untuk bahagian A dan bahagian P bagi soalan-soalan yang ada pada kertas SPM kan Okey. Tetapi sebelum kita teruskan lagi, apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke Sukses SPM 2021. Dedek TV KPM Dedek TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Jubida binti Mak Yunus, Pengetua Cimelang, SMK Endun Baki ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua pelajar Batch SMK Endun Baki khususnya dan semua pelajar tingkatan 5 seluruh. Malaysia amnya yang bakal menduduki peperiksaan pada tahun 2021 ini terus kekal memantau momentum kendiri masing-masing dengan mengikuti kelas PDPR yang dijadualkan serta kekal bersemangat untuk Melakukan ulang kaji dan juga menyiapkan tugasan yang diberi secara offline. Saya doakan semoga anda semua berjaya dengan cemerlang di dalam kepresan SPM pada tahun ini. Sekian, terima kasih. Kembali semula ke sukses SPM 2021 bersama dengan saya Sean Siew dan juga Cik Gutong dan kepada mereka yang berada dalam talian tu. Semua okey tak? Okey ceria lah sikit, senyumlah sikit. Kita dah dah nak masuk ke, uh, ke boleh kira ke uh, 15 ataupun 10 minit yang terakhir dah. So jadi sekiranya a uh, anda ceria, cikgu pun ceria, saya pun akan ceria ya sebab memang topik pada hari ini memang sangat-sangat menarik dan oleh itu cikgu boleh boleh teruskan ya cikgu pembelajaran okay, kasih. kita. Silakan kasih. cikgu. Sila, sila kembali. Uh, selamat kembali. Okey, so kita teruskan dengan bahagian B2 soalannya. Untuk bandingkan ketebalan kanta X dengan Y. So, apakah jawapan dia uh, di sini, Dennis? Uh, kanta X lebih tebal daripada kanta Y. Okey. So, kerana di sini kita nampak setiap soalan dalam SPN itu memberikan kata pembayang jawapan. So, pelajar-pelajar, murid-murid cuba dapatkan jawapan dari soalan. Soalan memberikan jawapan. Seperti yang saya kata selalu, jawapan dia, contohnya di sini jawapan dia lebih kata, lebih besar, lebih tebal berbanding dengan Y. So, itu jawapan dia di sini. Okey, nampak? So, ada jawapan di sana. Lebih tebal berbanding dengan kata Y. Bagaimana dengan hubungan di sini untuk panjang fokus dengan ketebalan dia? Yes, uh, semakin tebal kanta okay. uh, semakin pendek panjang fokus kanta okey semakin tebal kanta semakin panjang pendek pendek ke fokus so mengapa dia katakan tebal baru panjang fokus seperti yang kita tahu kita kena uh, hubungkan dari segi kita nyatakan mv dulu pemboleh ubah manipulasi baru dengan pemboleh ubah bergerak balas So kalau kamu gunakan begalak baras dulu baru dengan uh, dengan manipulasi salah. So di sini kamu nampak efek dia dulu. Baru kamu nampak ah uh, kita punya uh, cost tu. Ni cost, Okey. Ke uh, lepas tu ini ialah efek dia. Okey. So di sini jawapan dia semakin tebal kanta semakin pendek panjang fokus. Okey. Ah, so itu jawapan okay. untuk bahagian C di sinilah. Lah. Yeah. Okey. Kita teruskan dengan soalan seterusnya. Okey. So untuk soalan bahagian C pula iaitu bahagian C di sini ialah bahagian esei. So ini melibatkan soalan-soalan kebat. So bahagian C ini tak ada pilihan. So format baru ni bahagian C tak ada pilihan. So maka setiap pelajar kena bijak menggunakan apakah konsep fizik yang kamu sudah belajar untuk menjawab soalan ini. So selalunya soalan untuk bahagian C ini ialah bahagian tentang satu penyataan masalah. So dan mungkin dia akan bagi contoh gambar raja. So dia senalah kamu kena cari jawapan dia. Okey. Di sini menggunakan pengetahuan tentang pantulan cahaya, terangkan cadangan untuk memilih cermin cegah kecurian supaya keseluruhannya bahagian dalam cermin itu dapat dilihat berdasarkan aspek-aspek jenis cermin, diameter cermin, lengkungan cermin, ketebalan cermin dan kedudukan cermin. So, siapa boleh jawab? Murid-murid? Uh, cikgu bolehkah saya cuba oh okay oh okay thank you um, Devin. kami boleh lihat dari segi uh, ketebalan cermin okay. uh, di mana cermin nipis boleh digunakan okay. hal ini untuk membentuk imej yang tidak bertindih dan uh, mudah dipasang kerana ringan Okey, bagus so contohnya di sini kita tengokkan dari segi ciri-ciri dia iaitu ketebalan so ini jawapan dia kita bulatkan So selain daripada sana, contohnya jenis-jenis jawapan. Contohnya ciri-ciri. Di sini kita ada lima ciri. So di sini pelajar kena tahu sepuluh markah mesti ada lima ciri dengan lima penjelasan. So contohnya di sini satu ketebalan. Lagi ada Dennis, Davin. Apa ciri-ciri dia? Yang kamu boleh dapat dari soalan di sini? Ha, okay. Contohnya ciri-ciri dia, kedudukan cermin, jenis cermin, diameter cermin, lengkungan cermin. So di sini ada lima ciri. Baru dari lima ciri itu kita ulaskan penjelasan dia. Baru boleh dapat yang sebelum makan lagi. ego. Yeah, Maknanya lima ciri itu kita nyatakan dulu yeah. lepas tu kita berikan penjelasan untuk setiap ciri kita sebut. Yes, okey. Okay, okay baik. So kita boleh beli uh, bagi lebih daripada lima lah ah, daripada boleh. yang diberi. Jangan bagi yang luar daripada yang diberi dalam ah, soalan. Okey. Okay. okay. Baik. So tadi Devin dah buat ketebalan, seterusnya yeah. ciri yang kedua Devin. Um, dari segi jenis cermin kita haruslah guna cermin yang menggunakan eh, cermin cembung, ah, cembung, ya, cembung. cembung. Okay. supaya boleh membolehkan uh, 180 darjah medan penglihatan. Okey, so kita teruskan dengan Dave. Dave boleh cuba. Apakah ciri ketiga yang kamu nampak? Uh, tinggi kelengkungan tinggi kelengkungan dia okey lengkung dia kena tinggi ya. kerana ke depan baru nampak lebih jelas kan apa jawapan dia Dave, jawapan aa, supaya dapat medan penglihatan tu lebih aa, jelas okey so supaya dia nampak lebih teranglah image dia dalam cermin itu so kita aa. boleh nampak kes-kes kecurian lebih teliti ya, ya. okey ciri yang keempat dev boleh teruskan aa, yang keempat tu kedudukan di hujung-hujung penjuru Okey di hujung itu kita kena gunakan pada penjuru am um, tersebut. Okey, contohnya di sini kita nak uh, mengelakkan kecurian so kita kena letak di penjuru dualah yeah. supaya kita nampak di sana. Macam cikgu sebutkan tadi blind spot kan untuk ha. mengelakkan adanya blind spot supaya kita dapat melihatlah keseluruhan kawasan uh, kedai tersebut ya ye, cikgu. Ya yeah, betul. Contohnya yeah. bahagian corner-corner atau ha. bahagian terlindung. Okey. Jadi yang seterusnya ciri 5 uh, boleh minta logan am um, ciri yang primo cermin cembung mempunyai diameter yang besar diameter yang besar okey so diameter besar supaya image yang dikelihatan lebih jelas okey so contohnya ini jawapan dia kita mesti ada ciri-ciri nipis cermin dia okey tinggi kelengkungan dia supaya kita nampak image yang lebih kuat lebih jelas dan meluaskan medan kedudukan di hujung penjuru kerana dia adalah terlindung So cermin cembung itu membolehkan kita melihat darjah perlihatan itu besar 180 darjah yeah. dan diameter mesti besar supaya imej yang kelihatan terbentuk itu adalah lebih jelas. Okey, contohnya di sini ya, soalan dia. Okey. So uh, saya harap murid-murid dapat tengok dari soalan ini untuk menjawab dan gunakan peluang apakah konsep yang kamu dah belajar untuk menjawab dia dalam bentuk jadual. Kalau boleh buat dalam bentuk jadual supaya kamu nampak ciri-ciri dia dan penjelasan dia dengan dengan jelas dan tertera dengan betul. Okey. Kita teruskan untuk kesimpulannya, kita nampak di sini ada dua jenis kanta, dua jenis cermin. Uh, so kanta cengkung dengan cermin cembung, dia memberikan konsep dia di mana imej dia kecil, tegak, maya. So lebih kurang dua untuk uh, kita panggil ni kantar dengan cermin ni dalam lingkungan imej yang terbentuk tu kecil tegak dan maya lah. Okey, seperti yang kita tadi recap tadi untuk kantar cembung dengan cermin cengkung di sini, kantar cembung dengan cermin cengkung kita nampak ciri-ciri yang terbentuk adalah nyata, songsang dan membesar. So kadang-kadang kita akan nampak imej mengecil juga. So contohnya di sini kebanyakan dia nyata, songsang dan membesar. So jangan hafal seperti yang saya kata, lukis, lakarkan supaya kamu faham. Bukannya membuat hafalan tentang konsep fizik ini. Betul, murid-murid kita? Betul, eh? Okey, so saya harap murid-murid dapat faham dengan pembelajaran ini dan boleh buat lebih banyak lagi latihan seterusnya. Okey, terima kasih Cikgu Tong atas perkongsian ilmu Cikgu pada hari ini dan juga kepada uh, kita yang ada dalam talian. ya. Tapi sebelum tu saya nak imbas mula apa yang kita dah belajar. Daripada permulaan sehingga sekarang, memang kita dah belajar dah berkenaan dengan kedudukan objek dan juga imej yang terbentuk bagi, bukan saja bagi kanta tetapi bagi cermin ...Cembung dan Cekung memanglah ada perbezaan dia... ...dan juga persamaannya dari segi imej yang terbentuk... ...seperti yang cikgu tunjukkan tadi... ...masa kesimpulan kan, cikgu. Yeah. Serta kita pun telah menjawab beberapa soalan. Bahagian A bahagian B dan juga bahagian C yang mempunyai juga soalan jenis kebat ya cikgu di mana kita perlulah juga tahu aplikasi kepada teori ataupun kepada konsep yang kita telah belajar dalam mata pelajaran fizik ini dan juga kepada mereka yang menonton di bawah harap ia boleh membawa manfaat kepada anda semua dan juga memberikan anda sedikit tips dan juga bagaimana untuk menjawab soalan-soalan SPM pada masa ketika nanti dan kita akan berjumpa lagi di episod yang seterusnya di Sukses SPM 2021 Terima kasih dan jumpa lagi. Bye. Okay, terima kasih, murid-murid. Jumpa -murid. lagi.